Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 19 Disember bersama saya Wan Kamarudin Wan Ibrahim dan kita lihat tajuk utama malam ini. Tiga beradik maut terkena renjatan elektrik. Juga banjir di Kelantan kali ini luar biasa. Tiga beradik perempuan maut selepas dipercayai terkena rejatan elektrik di luar rumah jiran mereka di kampung Bendang Surau, Morak, Tumpat. Kesemua mangsa berusia di antara 27 hingga 33 tahun meninggal dunia di lokasi kejadian kira-kira 12 tengah hari tadi. Difahamkan salah seorang daripada mereka memegang tiang pada garaj rumah jiran sebelum terkena kepada dua adiknya yang turut berada di hadapan rumah. Nurul Syazwani Nazir 33 tahun yang merupakan seorang guru sebuah tadika bersama dua adiknya, Sakinah 29 tahun dan Nur Fatihah 27 tahun ditemui dalam keadaan terapung. Ketika kejadian dipercayai mereka ingin ke tali air berdekatan untuk melihat air banjir sebelum berhenti di rumah jiran dan terpegang tiang garaj itu yang dipercayai mempunyai arus elektrik. Menurut jiran mangsa terdapat sambungan dawai yang pecah dan menyebabkan ada aliran elektrik pada tiang tersebut. Dan ini pula seorang bayi lelaki 15 bulan ditemukan lemas di kampung Gual Tok Deh, rantau panjang kira-kira satu tengah hari tadi. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Rantau Panjang Syapawi Sapa berkata, mangsa dikatakan bermain di anjung rumah bersama kakaknya sebelum hilang di kawasan kediamannya yang sedang dilanda banjir. Pihak bomba menerima panggilan berhubung kejadian itu tengah hari tadi dan jentera digigaskan ke lokasi kejadian. Pada satu empat minit tengah hari untuk operasi menyelamat. Sebaik tiba di lokasi kejadian, mangsa sudah dijumpai penduduk kampung dan mayatnya kemudian dibawa ke hospital Pasir Mas untuk tindakan lanjut. Sementara itu, Ketua Polis Kelantan Datuk Muhammad Zaki Harun berkata, mangsa iaitu Muhammad Putra Zafran Muhammad Iswandi merupakan korban pertama banjir di negeri itu. Bapa saudara kanak-kanak itu yang menyedari kehilangan mangsa telah keluar dari rumah dan mengocak air di sekitar kediaman mereka sebelum menemukan mayat mangsa timbul dan terapung di permukaan air. Baik kita ke perkembangan banjir. Mangsa bah di lima negeri meningkat kepada 35,917 orang. Babitkan 10,342 keluarga setakat jam Ahad petang tadi berbanding 28,686 orang pada 12 tengah hari. Dan ia melibatkan negeri Kelantan, Terengganu, Pahang, Perak dan Johor. Terengganu mencatatkan jumlah mangsa tertinggi iaitu 19,601 di 8 daerah. Ia melibatkan 5,699 buah keluarga. Manakala di Kelantan pula seramai 15,478 mangsa membabitkan 4,426 keluarga terjejas di 9 daerah. Ia diikuti dengan Pahang seramai 709 mangsa, Johor 75 mangsa serta Perak 50. 24 mangsa. Menurut Sekretariat Pengurusan Bencana APM dan JKM setakat 4 petang tadi, sebanyak 363 jumlah pusat pemindahan sementara yang aktif di kesemua negeri terlibat. Sementara itu, banjir yang melanda hampir keseluruhan Kelantan sejak semalam disifatkan sebagai luar biasa ia ya, kerana air naik dengan begitu cepat selain turut melanda kawasan yang sebelum ini tidak pernah dinaiki air. Menurut Timbalan Menteri Besar Kelantan Datuk Muhammad Amar Nik Abdullah, ia dipercayai berlaku disebabkan taburan hujan yang tinggi dalam masa yang singkat selain sistem perparitan yang tidak terurus. Kalau kita tengok sepitar lalu ni, uh, nombor satu ialah kerana hujan, hujan yang lebat turun dalam tempoh yang yang uh, sekejap. Dan yang kedua adalah isu peparitan. Ada setengah kawasan tu memang peparitan. Ada setengah tu kawasan parit sudah ada tapi tidak tidak dijaga dengan baik. Kadang-kadang penduduk sendiri pun mereka buang sampah dan ada yang tambah rumah dia menyebabkan parit itu tutup. jadi ini antara isu-isu. Ada setengah kawasan tu memang kerana tidak cukup peparitan. Jadi insyaAllah Allah kita akan ambil perhatian. Menurutnya, Kerajaan Negeri juga telah meminta Jabatan Pengairan dan Saliran JPS dan Jabatan Kerja Raya JKR mengenal pasti kawasan di seluruh Kelantan yang perlu diutamakan bagi projek mengurangkan kesan banjir. Selain itu, pihaknya juga telah meluluskan peruntukan bagi menaik taraf dan membaiki longkang, parit dan saliran di beberapa lokasi tertentu yang akan dimulakan pada tahun hadapan. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas melawat pusat menahan sementara PPS Sekolah Kebangsaan Tapang, Kota Baru. Sementara itu, salah seorang yang berlindung di PPS berkenaan, Siti Zaharah Ismail, 72 tahun, berkata. Banjir kali ini meningkat begitu mendadak berbanding dengan tahun sebelumnya. Ia menyebabkan dia dan anaknya mengambil keputusan berpindah segera pada petang semalam. Memang teruk tahun ini. Oh, habis rumah mak habis barang-barang. Lah, Dah sampai naik atas katil kan, tilam-tilam. Kita orang tua, mak ni menyakit. Ada darah tinggi, kencing manis. Lepas tu jatuh, bongkok pula belakang. Jadi mak ni ikut suami bertugas di sini langsung beli rumah di Kelantan. Bagi penduduk Taman Avenue 13, Kubang, Krian, Rizwan, Junuh, 40 tahun, ini merupakan kali pertama rumahnya dinaiki air sejak tinggal di kawasan berkenaan 5 tahun lalu. Kita sedar pun kat dengan maghrib lah, air tinggi dah lah. Oh, lepas pada tu, makin naik-makin naik, kita pun start pukul 3.30 pagi. Kita pergi bawa anak keluarga lah pun, keluar dari sini juga. Uh, sebelum ni air tak sampai ke sini? Tak apa, sampai bawah sana. Hmm. Ya, Berapa tahun dah berada ya, di sini? Kita duduk lima tahun. Banjir di Kelantan hari ini bertambah buruk apabila hujan lebat tanpa henti secara berterusan sejak Sabtu lalu. 94 PPS yang menempatkan 11,970 mangsa banjir telah dibuka di sembilan jajahan negeri ini. Melibatkan Kota Baru, Tumpat, Pasir Mas, Tanah Merah, Jeli, Pasir Putih, Macang, Bacok dan Kuala Kerai. Manakala di Terengganu, hujan lebat berterusan sejak pagi Sabtu memburukkan lagi situasi banjir negeri itu hari ini yang melibatkan 8 daerah dan setakat jam 4 petang tadi, 243 pusat pemindahan sementara PPS dibuka di seluruh Terengganu. Jurucakap Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Terengganu dalam satu kenyataannya hari ini memaklumkan daerah hulu Terengganu paling teruk terjejas dengan 5,726 mangsa daripada 1,799 keluarga berada di 50 PPS. Dalam kedai saya habis, atas habis, kedai habis, rumah habis, kedai apa habis. Masa sekarang ni, dah dua kali dah saya pindah dekat SK Kota Berang ni. Dalam masa tahun yang sama ya. Parah mana? Eh, saya dah nak kata, parah hatak nak kot bumbung je. Ah, duduk rumah kedai, rumah kedai sekali. Menurut penduduk kampung Bukit Tok Bat, Hulu Terengganu, hujan lebat berterusan serta saliran yang tersumbat kemungkinan penyebab air meningkat dengan pantas. Dia bukan air dia. Lah. Cuma naik ah ha, cepat naik ah. Naik cepat. Lebih kurang 3 4 jam dah air dah masuk dalam rumah. Sebab apa? Pagi. Hak so, saya pastinya pagi atau persaliran memang dia punya sumbat sikitlah. Ha. Rancangan dia air pinggang lah rumah. Ha. Hmm. Laju dah memang laju tu sebab pindah. Kalau tak laju, tak malas lah nak pindah dah. Barang-barang rosak tak? Barang rosak habis dah bulan dua gitu dah habis. Dah barang tak ada benda satu dah dalam rumah. Habis gagal ger barang dia terlihat Bulan dua gitu ni. Sementara itu dibesut Besut, 5,067 mangsa kemaman 3565 mangsa, 3172 mangsa di Setiu, Dungun 1083 orang, Kuala Terengganu 382, Marang 304 dan Kuala Nerus 302 mangsa terjejas. Dalam peri itu, terdapat enam laluan di daerah Setiu terputus untuk kenderaan ringan dan berat setakat jam 2 petang tadi. Antaranya kilometer 67 Jalan Kuala Terengganu, Kota Baru dan Jalan Guntong, Kampung Saujana, Setiu. Di Pahang pula, penduduk di Felda Bukit Goh dekat Kuantan berharap kawasan kediaman mereka yang sering berlaku banjir kilat diselesaikan segera. Dakwa penduduk masalah itu telah berlarutan sejak 20 tahun lalu dan masih belum dapat ditangani sehingga kini. Seorang penduduk Rosli Arshad 50 tahun berkata masalah banjir kilat itu berpunca daripada sistem paritan termasuk longkang dan pembentung yang tidak sesuai. Dan isu terbabit sudah lama berlarutan namun kini keadaannya lebih buruk apabila semakin kerap berlaku banjir kilat malah untuk tahun ini sudah tiga kali berlaku di kawasan rumahnya. Sekarang yang saya nak tahu sampai bila kami nak hadapi masalah ni. Bila dia atasi masalah itu yang kita nak tahu. Kita bukan nak cari salah mana-mana. Ha. Kita nakkan tindakan. Tindakan tu bila? Apa kena akan hujan. Hari ini saya dari Sementara itu seorang lagi penduduk Wan Ismail Wan Ali 65 tahun berkata, keadaan banjir kilat di rumahnya dipercayai berpunca daripada sistem pembentungan kecil dan tidak mampu menampung air yang banyak. Ah ha, yang tu itu yang itu yang saya muskil sekarang ni kena masa dulu tempat saya itu memang memanglah banjir semua. Tapi masa tu tak ada tak ada buat bengkel, tak ada apa kan. Jadi rumah orangnya atas pada rumah saya tu empat biji lima biji semua kena Ah ha, dulu pun daripada dulu. Jadi masalahnya kalau buat tu je lah. Jadi sekarang ni lagi teruk. Dan ya, masalahnya kalau hujan lebat betul, jadilah kalau tak. Mereka berharap langkah penyelesaian jangka panjang dapat dilaksanakan pihak berwajib bagi memastikan masalah yang sudah sekian lama berlarutan itu dapat diselesaikan segera. Kapal tentera karam 33 anggota masih hilang. 19 terbunuh apabila sebuah lori minyak terbakar dan terbalik di Afghanistan. Dan insiden berlaku di sebuah terowong di kawasan pergunungan wilayah Parwan, utara Kabul. Antara mangsa yang terkorban termasuk wanita dan kanak-kanak. Menurut pihak berkuasa kesihatan tempatan, kebanyakan mangsa maut akibat melecur teruk. Selain meragut nyawa, kemalangan itu turut mencederakan 32 mangsa. Menurut Kementerian Kerja Raya Afghanistan, lori minyak terbabit terbalik ketika melalui terowong Salang sebelum terbakar dan menyebabkan beberapa kenderaan lain turut dijilat api. Kaya dapat motor memandu naik chukuri kegalnya tu, chukuri kegalnya tu, chukuri, oh chukuri, ke kaya sih tu, bah kaya chukuri dikegalnya motor gulir ke gulir saya gua memandu ke payung so, motor ati laku, motor ati laku ke beraya, saya gua ke memandum payung sih, dan kaya dapat bayar keranbas tu. Susulan incident ini, troong salang ditutup kepada trafik, sekaligus mengakibatkan ramai pemandu terkandas. Sementara itu di Thailand, kira-kira 33 anggota tentera laut dilaporkan masih hilang selepas kapal yang dinaiki mereka karam akibat cuaca buruk. Dan sebanyak 3 kapal perang dan 2 helikopter telah dikerah untuk mencari mangsa-mangsa tersebut. Kapal Corvette atau dikenali sebagai kapal perang kecil HTMS Sukhothai FS442 dilaporkan mengalami kerosakan enjin dan karam sebelum tengah malam tadi pada kedudukan 20 batu nautika dari pesisir pantai di wilayah Peracuat Kirihan. Menurut tentera laut tempatan, 73 daripada 106 anak kapal berjaya ditemui dalam operasi mencari dan menyelamat SAR yang dilakukan semalam. Bagaimanapun, misi menyelamat masih lagi diteruskan untuk mencari baki mangsa tersebut. Korvet Sukhothai buatan Amerika Syarikat yang digunakan sejak 1987 itu dilanda ombak kuat dan dibadai angin kencang menyebabkan kapal itu dimasuki air dan tenggelam. Kami selalu pihak berkuasa Indonesia mengumumkan angka korban gempa bumi di Cianjur Jawa Barat pada 21 November lalu meningkat dari 334 kepada 602 mangsa maut. Walaupun sebahagian besar mangsa maut dan cedera dilaporkan dalam kalangan pelajar pesantren, majoriti pusat pendidikan ini mula bangkit semula. Mereka kini memohon bantuan dunia untuk bangunkan semula pesantren yang rosak, tidak mahu lagi bersedih di atas ujian yang menimpa. Laporan lanjut bersama koresponden berita Al-Hijrah, saya Azwan Syed Ali yang kini berada di Cianjur, Jawa Barat. 21 Disember ini genap sebulan Kabupaten Cianjur, Jawa Barat dilanda gempa bumi pada magnitud 5.6 skala Richter. Dengan jumlah kerosakan dilaporkan mencecah 12 bilion dolar, lebih 600 maut, lebih 35 ribu rumah musnah, lebih 100 ribu mangsa menjadi pengungsi, majoriti warganya tidak lagi mahu bersedih antaranya mudir pesantren Tabiatus Sibian yang mahu pengajian pelajarnya diteruskan sekalipun 20 anak-anak pesantren itu antara mangsa korban gempa. Yang anak-anak itu jadi enggak bisa keluar itu gempanya seperti uh, ini diambruk itu blok gitu ya. Nah, jadi anak-anak itu tidak fokus bisa keluar karena ambruk langsung ambruk ke bawah itu ya. Ya Alhamdulillah di evokasi itu sampai setengah enam itu anak-anak udah keluar semuanya Dan yang lainnya ada yang selamat, ada yang luka-luka berat, itu ya ada yang luka ringan Ya, semoga rekan-rekan dari Malaysia ini tempat fokus belajar Tapi belajar sekarang juga anak-anak tidak berhenti belajar Kita berhenti belajar terus sekarang juga ada mohon anak-anak Majoriti mereka yang ditemui juga meminta bantuan tempat tinggal sementara manakala pihak pesantren meminta sokongan masyarakat luar agar pendidikan anak-anak mereka tidak terjejas. Terkesan dengan situasi itu, NGO dari Malaysia antaranya Yayasan Amal Malaysia yang turun ke Cianjur sejak awal November lalu turun menyampaikan bantuan kecemasan dan bantuan jangka sederhana. Antaranya dengan membina sekolah sementara dan memantu kelekapan berkaitan selain berusaha membina semula masjid-masjid yang rosak. Uh, banyak sekolah yang telah roboh. Dan setelah kita bina bangunan untuk sementara menggunakan kampus sekolah-sekolah sementara ini, kami juga hadiahkan uh, meja untuk pendidikan mereka dan alhamdulillah selepas tiga minggu ini mereka hilang trauma seperti mana yang peringkat awal dulu mereka tak ada sekolah tak boleh belajar dan inilah antara guru-guru yang mendidik mereka meneruskan penghidupan mereka untuk masa depan rakyat yang ada di sini. Pemerintah Indonesia sebelum ini mengumumkan fasa kecemasan gempa bumi Cianjur dilanjutkan hingga 21 Disember ini di luar daripada dua minggu kebiasaan fasa kecemasan bencana sebelum ia menyempurnakan pengumpulan data untuk membantu warga yang terjejas. Ini termasuklah dalam menentukan jenis dan jumlah bantuan yang akan diberikan kepada mangsa gempa terjejas kita tengok kawasan yang tidak selamat lagi. Bumbung tak ada, fasad jatuh dan kita tengok di sebelah saja daripada masjid ni adalah di mana pengungsian ataupun kem sementara di mana penduduk-penduduk setempat lebih kurang 400 ketua keluarga ataupun bersamaan dengan 1000 penduduk. Di Desa Cibulakan antara kawasan yang paling terjejas teruk dengan bencana gempa. Indonesia memang memerlukan bantuan masyarakat dunia termasuk daripada kita rakyat Malaysia. Saya Azwan Sya'ri melaporkan dari Masda Desa Cibulakan, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat, Indonesia untuk berita Al Jazeera. Argentina akhiri penantian 36 tahun. Baik, kesedaran awam mengenai individu yang terkesan palsi cerebrum atau cerebral palsy masih rendah. Ini kerana mereka memerlukan penjagaan dan perhatian berbeza berbanding individu normal. Perhatian dengan nasib dan masa depan golongan itu, Persatuan Cerebral Palsy Johor telah menubuhkan sekolah khas buat mereka bagi memastikan sekurang-kurangnya pendidikan golongan itu terbela. Baik sebentar tadi telah masuk waktu solat Fardhu Isyak bagi wilayah Setuan Kuala Lumpur dan kawasan-kawasan sewaktu dengannya. Sentiasa letakkan solat sebagai keutamaan dalam apa jua keadaan kerana menunaikan solat Fardhu lima kali sehari bermakna seseorang Muslim itu menegakkan agamanya. الله اكبر الله اكبر الله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله حي علي الصلاه حي علي الفلاح الله اكبر الله اللهم رب هذه الدعوه التامه والصلاه القائمه ات سيدنا محمدا الوسيله والفضيله والشرف والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه مقاماً محموداً الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. Selamat menaikkan solat fardu isyak dan akhir sekali Piala Dunia Qatar 2022 tiba di kemuncaknya dengan perlawanan akhir yang tamat awal pagi tadi waktu Malaysia gergasi bola sepak dunia Argentina berjaya merampas kembali trofi berprestij itu setelah 36 tahun berputih mata. Perlawanan sengit di Stadium Lusail Doha itu menyaksikan Argentina menewaskan Perancis 4-2 menerusi penentuan penalti. Pemenang terpaksa ditentukan merusi penentuan penalti setelah kedua-dua pasukan terikat tiga sama selepas tamat masa tambahan. Kemenangan itu juga amat bermakna kepada Kapten Argentina, Lionel Messi. Pemain sensasi itu akhirnya berjaya merangkul trofi Piala Dunia sebelum bersara daripada kancah kejohanan bola sepak terbesar dunia itu. Messi juga dipilih memenangi bola emas iaitu pemain terbaik Piala Dunia Qatar 2022 manakala pemain Perancis Kylian Mbappe pula membawa pulang kasut emas sebagai penjaring terbanyak kejohanan selepas meledak 8 gol. Dalam pada itu percikan bunga api dan sorakan gembira penyokong Argentina bergema di Stadium Lusail sambil menjulang trofi Piala Dunia pemain-pemain Argentina dibawa berarak di sekitar Bandaraya Doha. Di Buenos Aires, kemenangan bersejarah itu diraih ribuan penyokong Argentina yang berhimpun di Plaza de la Republica. Bagi mereka, kemenangan ini adalah hadiah buat negara itu. Tahniah Argentina. Dengan itu sekian berita Al-Hijrah. Jangan lupa kami turut berada di pelbagai platform media-media sosial seperti Facebook, Twitter, YouTube, Instagram dan TikTok. Layari Alhidrah News.com untuk lagi kupasan mendalam, berita dalam dan luar negara serta artikel eksklusif. Saya Wan Kamarudin Wan Ibrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga diri. Selamat malam.